Hai guys, hari ini kita akan unbox Oppo A91. Musim cuti panjang ni, Oppo dah lancarkan smartphone mid-range terbaru iaitu Oppo A91. Phone ni dia dah upgradekan kameranya lebih power daripada phone yang sebelum ni. Kalau korang nak cari phone untuk video recording yang bajet dalam harga 1000, korang boleh consider invest kat phone ni. Sebab phone ni dalam harga 1000 boleh dapat feature-feature baru macam ni, I rasa memang sangat berbaloi. First, phone ni ada EIS. Video recording dia memang stable, tak goyang sangat. Yang kedua, phone ni ada portrait night mode. Biasanya, kita ambil gambar portrait kat tempat yang terang aja kan? Sekarang phone ni dia dah ada portrait night mode. Jadi kalau ambil gambar pada masa malam pun cun juga. Yang ketiga, phone ni dia ada VOOC flash charge 3.0. Biasanya kalau kita buat video recording, bateri dia akan cepat habis kan? Phone ni kalau you charge dalam setengah jam je, bateri dia dah boleh dapat 50% dah. Yang keempat, phone ni dia ada in-display fingerprint sensor. Kalau nak unlock phone, cuma pakai 0.32 saat aja dah boleh unlock dah. Yang kelima, phone ni ada function Google Lens. Kalau korang nak cari barang atau nak Google Translate, korang tangkap gambar benda tu je dah boleh. So sebelum unbox, mari kita tengok apa spek yang ada pada phone ni. Display dia Full HD Plus AMOLED screen display dan screen dia pakai Gorilla Glass 5. Memory dia 128GB dan 8GB RAM. Kamera belakang dia ada 4, 48MP main camera, 8MP ultra wide angle, 2MP depth camera dan 2MP macro camera. Kamera selfie pula 16MP. Prosesor dia pakai Helio P70 octa-core processor. Bateri dia 4000 mAh. Dan Android dia Android 9.0, Android Pie. So sekarang kita akan unbox dan tengok apa yang you akan dapat masa beli phone ni. User guide dan warranty card yang tak guna, SIM eject, transparent TPU case, phone, charger 3 pin 20W, kabel USB Type-C dan hands-free. Itu je. Kat sebelah kanan ada power button, kat bawah ada 3.5mm headphone jack, mic, USB Type-C dan speaker. Kat sebelah kiri ada SIM slot dan memory card slot. Dia pakai 2 nano SIM dan 1 memory card. Kat atas pula ada second mic. Kat belakang pula ada logo Oppo, 4 kamera, tulisan design for A series dan flash dia 1 baris. So sekarang kita akan tengok apa software dan function yang ada pada phone ni.
Sekarang kita akan test kamera dia. Kamera dia memang nice, selfie pun cantik juga. Ambil gambar pada waktu malam pun cantik juga. Sekarang tengah movement control order, so kita tak boleh keluar pada waktu malam lah. So I pun stay at home aja. Next video I akan ambil gambar lebih sikit tentang night mode dia, sebab night mode dia memang power. Video recording dia memang stable, 1080p dan 720p semua dia stable. So, korang rasa phone ni best tak? Sila komen kat bawah, nak tahu apa pendapat korang tentang phone ni. Itu saja untuk video hari ini. Kalau suka video ni, tolong like, share, komen dan subscribe. Bye bye and see you in the next video.